dah nampak dia kecut-kecut macam tu. Nampak macam ni, ha, nampak ni. Tak payah kecut sangat, dah boleh ikut api. Assalamualaikum, Koma apa khabar dari sana? Bersama Zno 2020 untuk Koma aja. Apa khabar korang semua? Moga semua sihat walafiat hari ini dan berbahagia bersama keluarga tersayang. Selamat petang. Ha, kita masak lagi hari ini, iaitu ikan kayu masak kicap yang simple-simple, dan juga ada sayur baby kailan masak sos tiram. Baby kailan masak sos tiram sangat sedap. Lepas tu saya buat menu lampung. Lampung ni saya buat masak goreng pedas macam tu lah. Okey, jomlah kita masak. Dah pukul 9:30 koma. Ini saya agak lewat sikit sebab badan agak penat. Jom kita masak. First kali ikan ni kita goreng. Goreng sehingga garing ataupun separuh garing, tak ada masalah. Ikut pada kau semua. Ini saya masukkan minyak ikan yang saya goreng tadi kan. Ini saya baru beli di sini punya topper. senang goma. Saya buat dia punya bawang tak hancur. Senang. Tak perlulah mesin besar-besar. Macam ni. Nampak ni? Ini dia punya ni boleh kita keluarkan. Tapi bagus juga di sini. Banyak jenis brand. Tapi saya nampak di sini ni hari tu murah. Jadi saya belilah. Nampak kuali tu dah agak panas dah kema. Masuk bahan yang kita blend tadi. Blend tak hancur. Memang saya buat blend tak hancur ya. Ini kalau nak buat masak pergedil ke apa, elok sangat kema. Dah lama dah saya nak, baru ini saya beli ni pun. Sebab saya tengok brand di sini ni okey, sebab dia ada 3 pisau, setengah tu 2 pisau. Okey. Kita kacaukan. Masak kicap ni siapa juga yang tak tahu, semua orang tahu kan. Dia punya bawang, bawang yang kita goreng tadi dah agak kuning-kuning dah. Boleh masukkan sos tiram sedikit dalam 2 sudu macam tu. Ni saya pakai masuk ni. Anggaran 2 sudu, kacau-kacau. Minta. Kita masukkan sedikit air. Dah masuk air tu, air secukupnya lah buat masak kicap ni. Masukkan kicap pekat, ikut warna gelap kita penak. Okey, rempok dah gelap-gelap sikit. Sikit lagi ni. 3 sudu ke 4 sudu lah kicap pekat ni. Okay, dah masuk semua, simple je buatnya. Masukkan secukup rasa dalam 1.5 sudu. Serta garam sedikit. Sebab kita dah masuk secukup rasa, garam tak banyak. Dia punya kuah tu pun dah melegak-legak. Kita terus masukkan ikan. Dah masukkan ikan, kita terus masukkan. Okey. Saya tak bagi tahu tomato dan cili padi dan juga cili merah. Masukkan.
Sebab ikan sudah masak, jadi kita tak perlulah lama-lama kita nak masak kan. Tunggu tomato tu agak lembut, baru kita tutup api. Kawan-kawan semua pasti nak tengok apa mana ikan kayu masak kicap. Macam ni, simple saja. Ha, janji ada rasa garam dan gitu. Gula ada ni pun. Tak ada, tak payah bergula kot. Seterusnya, saya nak masak baik tak sebab astaga. Baby kailan. Udah tu lah cukup tu. Nanti itu Umi nak buat sate. Baby kailan. Jadi kita panaskan minyak. Minyak cukup banyak itu saja koma. Jadi kita masukkan bawang putih saja. Bawang putih ni tumbuk kasar-kasar macam tu. Kalau tak nak tumbuk kasar, tumbuk kasar ataupun pakai chopper ataupun tumbuk ketuk saja pun boleh. Mana satu pun tak apa. Ni saya nak buat masak sos tiram. Mana dia? Anak kambing saya. Kacaukan. Goreng sehingga kuning-kuning. Tuh, tengok cili tu. Aduh. Saya? Saya. Aduh. Okay, kawan-kawan semua dah nampak dah ni. Dia dah kuning-kuning tu. Ambilkan. Udang kering. Ya, kejap. Udang kering. Teruskan. Masukkan air dia banyak macam ni. Sebab dia banyak ini. Pasir. Jadi kita ambil yang atas saja. Jangan kacau-kacau kan. Ambil pelan-pelan je. Selalu orang cakap kat saya macam tu lah. Macam mana Nurul tak nak bagi pasir. Macam tu dah cara saya masak. Okey. Gaul dan masakkan seketika. Dengan bawang putih. Udang ni pun kawan-kawan semua goreng dengan garing ya. Segaring-garingnya. Potong pisau semua saya simpan siap-siap. Saya basuh siap-siap. Goreng sehingga dia garing. Dia akan ada bau garing ya. Itu baru kita rasa dia punya sayur tu sedap. Jangan tak garing kau. Nampaknya udang tu dah betul-betul garing. Kita masukkan sos tiram. Sos tiram ni banyak sikit. Lebih kurang dalam 3 sudu besar. Jauh kan? Masakkan seketika dalam beberapa saat. Okey. Allah waktu berhenti. Dan terus masukkan sayur baby kailan ni. Wah, bapa anak saya tak potong. Apa boleh lah kot. Masak sehingga layu sedikit. Jangan sampai layu sangat. Masukkan sedikit jahit. Bagi saya kain lagu, boleh cepat layu. Jangan banyak sangat. Kalau kita masak ni, banyak sangat air, tak sedap. Saya lupa tadi. Udang tu pun dah masin. Jadi kita masukkan sedikit je secukup rasa. Banyak-banyak sangat. Nanti terlebih masin ya. Kacaukan. Dah lebih secukup rasa. Secara. Yang ini tak payah bubur cili pun tak apa. Lagi pun sedap ni. Dah nampak dia kecut-kecut macam tu. Nampak macam ni. Nampak ni. Tak payah kecut sangat. Dah boleh tutup api. Ini adalah hidangan kita. Ikan masak kicap. Ini. Sayur babi kailan masak sos tiram. Okay. Dan ini dia yang saya cakap tu,
lampu masak goreng cili. Nah.